Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pelajar yang saya kasihi. Selamat bertemu dalam slot tuition online perlis mengaji. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada semua pihak yang menjayakan program ini yang dibermaiid dan jaid dengan kerjasama kerajaan negeri Perlis dan Jabatan Pendidikan Perlis. Sedikit pengenalan tentang diri saya. Nama cikgu Rosli bin Hamid dan biasanya dipanggil cikgu Rosli. Sekarang mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Jaafar Hassan. Sedikit tentang latar belakang. Dilahirkan pada 7 Februari 1966 di Kampung Gua Raja, Arau Perlis mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kuala Pegang dan selanjutnya Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Pegang, Sekolah Menengah Baling dan selanjutnya meneruskan pendidikan di Maktab Perguruan Teknik Kuala Lumpur dalam bidang pensiap akaun dan melanjutkan pelajaran ke Universiti Sains Malaysia dan mula bekerja pada 1 Disember 1990 di Sekolah Menengah Kebangsaan Kampung Sertik, Karak, Pahang dan bertukar ke Sekolah Menengah Kebangsaan Bentong, Pahang dan seterusnya mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Keti 1, Baling Kedah dan akhir sekali berada di Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Jafar Hassan Perlis sehingga ke hari ini. Okey, tentu para pelajar telah pun bersedia untuk mengikuti pelajaran kita pada hari ini iaitu prinsip perakaunan dan uh, cikgu harap uh, para pelajar sekalian sudah pun menikmati makan malam dan uh, bersedia dengan kalkulator dan juga alat tulis dan satu lagi tidak dilupakan uh, para pelajar perlu juga uh, menyediakan uh, telefon bimbit untuk untuk mengambil gambar uh, bagi apa menyalin soalan sebagai ganti bersalin soalan. Tetapi jangan bimbang, walaubagaimanapun siaran ini boleh diikuti secara terus-menerus melalui YouTube dan masa itu pelajar boleh ulang seberapa kali yang pelajar suka supaya apa yang disampaikan pada hari ini dapat difahami. Okey. Okey, kita mula dengan format Uh, Pentaksiran Prinsip Pada Kaunan okay, uh, Kod 3756. Prinsip Pada uh, 3756 SPM ini terdiri daripada tiga kertas iaitu Kertas 1, Kertas 2 dan Kertas 3. Kertas 1 dari segi uh, wajarannya mengambil uh, lebih kurang 20% kertas 2 60% dan kertas 3 yang merupakan tugasan kerja khusus meliputi 20%. Okey, jadi fokus kita pada hari ini ialah kertas 2. Dalam kertas dua ni kita ada dua bahagian iaitu bahagian A yang terdiri daripada tiga soalan. Soalan wajib iaitu soalan satu yang markahnya lebih kurang sepuluh markah. Soalan 2, 25 markah dan soalan 3, juga 25 markah membawa markah keseluruhannya sebanyak 60 markah. Manakala bahagian B iaitu bahagian pilihan, ada 3 soalan. Soalan 4, 5 dan 6. Para pelajar boleh memilih dua daripada tiga iaitu sama ada soalan 4 dan 5, 4 dan 6 ataupun 5 dan 6 yang membawa markah 40 markah. Okey, masa yang diperuntukkan ialah 2 jam 30 minit dan uh, pelajar mestilah memperuntukkan uh, masa yang secukupnya untuk uh, menjawab kelima-lima soalan yang dikehendaki dalam bahagian ini. Okey, kita teruskan ke bahagian kita fokus pada hari ini iaitu kertas 2 bahagian Bahagian A soalan 2 eh merupakan soalan yang penting dalam SPM dan kerap kali uh, ditanya dalam peperiksaan SPM. Okey, uh, tajuk soalan 2 yang hendak dibincangkan pada hari ini adalah akaun perdagangan dan akaun untung rugi dan penyata kedudukan kewangan dan soalan ini membawa markah uh, kepada 25 markah secara keseluruhan. Jadi uh, pelajar mestilah mengingat uh, ada enam langkah dalam masa kita menjawab soalan uh, di ringkasan dia APUR, APUR dan PKK. APUR itu adalah singkatan kepada akaun perdagangan dan untung rugi dan PKK merupakan penyata kedudukan keuangan. Okey, kita teruskan ke langkah pertama, atau langkah satu. Okey, langkah satu, pelajar dikenalki mengenal pasti item akaun perdagangan yang ada dalam soalan ini. Okey, nanti kita akan tengok soalan. Okey, dalam soalan ini, okey, pelajar boleh uh, secara mudahnya biasanya di sekolah, cikgu akan tunjuk 10 jari macam ni ya. 10 jari bermakna ada 10 item akaun perdagangan. Okey, bermula dari sini kita sebut yang pertama jualan, pulangan jualan, belian, pulangan belian, angkutan masuk, upah atas belian, duti import, insurans atas belian, inventory awal dan inventory akhir. Okey. Jadi mudah kan kita ada 10 jari dan 10 jari itu digunakan untuk mengingati item akaun perdagangan. Okey, cikgu ulangi satu jualan, dua pulangan jualan, tiga belian, empat pulangan belian, 5 angkutan masuk, 6 upah atas belian, 7 duti import atau duti atas belian, 8 insurans atas belian, 9 inventori awal dan 10 inventori akhir. Jadi, bukanlah sukar untuk kita mengingati 10 item akaun perdagangan yang lebih kurang sama dengan 10 jari yang kita ada. Okey, langkah yang kedua. Langkah kedua adalah pelajar mengenal pasti item dalam akaun untung rugi. Item dalam akaun untung rugi ini kita boleh kelaskan kepada dua. Singkatan kepada hasil kita sebut sebagai URH. Bermaksud untung rugi hasil. Dan satu lagi adalah URB uh, iaitu untung rugi belanja. Jadi dengan mengingati UR tu pelajar tahu yang ini item adalah item untuk akaun untung rugi dan H ni mewakili hasil. Begitu juga dengan sebelah belanja, URB adalah untung rugi belanja. Jadi dua ni mudah untuk kita ingat. Okey. Mula-mula kita tengok uh, contoh URH atau dipanggil untung rugi hasil. Ha? item dalam keuntungan yang merupakan hasil salah satu contohnya sewa diterima faedah atas simpanan tetap pengurangan hutang ragu hutang lapuk pulih komisen diterima faedah diterima dan diskaun diterima okey ini adalah item untuk hasil yang dipanggil sebagai URH okey Seterusnya kita lihat pula bahagian belanja dengan singkatan URB atau untung rugi belanja. Contoh yang dikemukakan di sini adalah kadar bayaran, gaji, sewa, diskaun diberi, susut nilai aset bukan semasa, alat tulis, promosi, pertambahan hutang ragu atau hutang ragu diwujudkan faedah atas pinjaman faedah atas overdraft bank belanja runcit dan hutang lapuk ini adalah langkah yang kedua okey seterusnya kita teruskan ke langkah yang ketiga okey langkah ketiga semasa pelajar membuat latihan Elok rasanya kalau pelajar menyediakan dalam bentuk jadual seperti ini. Okey, dengan cara menyediakan jadual seperti ini kita boleh mengklaskan dengan mudah atau mengenal pasti item penyata kedudukan kewangan yang terdiri daripada singkatan ABS adalah aset bukan semasa iaitu premis, perabot, lekapan, alatan pejabat, kenderaan, dan mesin. Okey. Sebagai petua untuk mudah nak ingat bahagian ini, pelajar boleh menulis begini. Ya, kita boleh susun dalam bentuk satu ayat iaitu pergi yang mewakili P premis pergi pulau Langkawi ambil kereta mewah. Okey, cikgu ulang. Okey, ada ada enam perkara iaitu pergi Pulau Langkawi ambil kereta mewah. Ha, nah, kerana aset bukan semasa ini hanya ada enam sahaja. Iaitu premis yang dipanggil sebagai bangunan, perabot, lekapan, alatan pejabat, kenderaan dan mesin atau jentera. Okay, yang kedua, kita kena pasti sebagai AS iaitu aset semasa. Aset semasa ni boleh dikenalpasti iaitu inventory akhir, account belum terima, tunai, bank, tunai runcit, insurans prabayar dan sewa belum terima. Untuk bahagian yang ketiga, kita kena pasti dengan perkataan LS iaitu liability semasa yang terdiri daripada akaun belum bayar, pinjaman, di bawah tempoh satu tahun, faedah atas pinjaman belum bayar dan sewa belum terperoleh. Okey, seterusnya LBS adalah singkatan daripada liability bukan semasa yang terdiri daripada dua iaitu pinjaman melebihi satu tahun dan gadai janji. Manakala yang terakhir yang dipanggil sebagai EP iaitu ikuti pemilik terdiri pada modal, untung bersih dan ambilan. Okey, itu langkah yang ketiga. Langkah yang keempat, semasa menyediakan latihan, pelajar boleh membuat jadual seperti ini. Okey. Susun mengikut bilangan maklumat tambahan yang terdapat dalam soalan dan kita boleh bahagikan kepada tiga bahagian iaitu akaun perdagangan AP, akaun untung rugi URH dan URB dan seluruhnya penyata kedudukan kewangan yang terdiri dari ABS, AS, LS, LBS dan EP. Okey. Bahagian yang kelima atau langkah yang kelima adalah kita sediakan akaun peredangan dan akaun to rugi. Langkah keenam yang atau langkah yang terakhir kita sediakan penyata kedudukan kewangan. Okey, para pelajar boleh sediakan bersedia dengan apa? telefon bimbit masing-masing untuk mengambil gambar. Soalan yang Cikgu akan tunjukkan di sini. Okey, soalan kita untuk tajuk uh, akaun perniagaan untuk rugi dan juga penyertaan kewangan. Uh, kita baca soalan. Imbangan duga. Okay, imbangan duga yang berikut diambil daripada perniagaan Nadia. Sebuah perniagaan milikan tunggal pada 30 Jun 2019. Okey ini bentuk uh, sebahagian daripada imbangan duga petikan imbangan duga ya. Okey dia ada bahagian debit dan juga bahagian kredit seperti yang pelajar sedia maklum di sebelah debit ni kita boleh kat, sebut dia sebagai ringkasan ABA. ABA. Apa itu ABA? ABA adalah aset, belanja dan ambilan. Jadi pelajar boleh uh, menganggap bahawa senarai akaun dan senarai item ditunjuk kali sebelah debit ini adalah terdiri daripada aset sama ada aset belanja ataupun ambilan. Okey, dia berada di sebelah debit. Mana kalau sebelah kredit pula, kita kena pasti dia sebagai leh L E H iaitu liability, equity pemilik, pemilik dan hasil. Okey. Jadi di sini Berdasarkan soalan ni, okey. Cikgu teruskan ke bahagian bawah untuk pelajar mengambil gambar ya. Kita mula dengan angkutan masuk, komisen, duti atas belian, kenderaan dan sebagainya sampai ke bawah. Dan masa di sinilah pelajar biasanya akan menentukan AP, URB, URH, ABS, ASLS. EP dan juga LBS. kita tandakan di sini lah. Okey. Jadi uh, untuk nak mudah, mungkin pelajar dah sempat ambil gambar. Okay. Untuk bahagian maklumat tambahan, ni dia yang akan dibincangkan. Iaitu inventory pada 30 Jun. Ha, bernilai 16400 Ha, nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Okey kita kena fahami soalan dahulu anda dikehendaki menyediakan a akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2019 dan bahagian b menyediakan penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2019 okey kita teruskan ke langkah satu. okey berdasarkan daripada senarai soalan yang tadi senarai imbangan duga tadi item-item yang terdapat dalam duga tu kita boleh ambil di situ iaitu yang termasuk oleh perdagangan TWD angkutan masuk 1 duti atas belian 2 tiga belian empat jualan lima inventori awal enam inventori akhir tujuh pulangan jualan dan lapan pulangan belian Okay, seterusnya, item ekonomi yang terdapat dalam soalan ini yang telah pun kita dapat kenal pasti iaitu angkutan keluar ditanda sebagai URB, gaji URB, alat tulis URB, diskaun diberi URB, sewa URB, komisen diterima URH atau hasil, kadar bayaran URB, promosi URB, belanja am URB dan yang ke-10 hutang lapuk terpulih URH iaitu hasil. Okey, daripada senarai item dalam penyertaan kewangan ya, yang akan yang termasuk dalam penyertaan kewangan adalah modal awal tunai modal awal kita anggap sebagai EP kutip pemilik tunai aset semasa kenderaan aset bukan semasa ambilan ep bank as akaun belum terima as akaun belum bayar ls alatan pejabat abs inventori akhir as okey langkah kedua adalah kita menyelesaikan maklumat tambahan. Okey. Seperti yang pelajar lihat dalam soalan Okey. Item pertama dalam maklumat tambahan. Okey, kita tengok maklumat tambahan ya. eh. Inventory alamat 1, inventory per 30 Jun bernilai RM16,400... Okey, yang ini ditunjukkan dalam bilangan satu, inventori akhir masuklah ke perdagangan. Kita tulis nilainya 16400. Okey, akaun untuk rugi tidak terlibat. Tinggalkan dan selengih inventori akhir yang sama akan masuk. Akan dimasukkan dalam penyata kedudukan kewangan bernilai 16400 sebagai aset semasa. Okey, maklumat tambahan yang kedua. Pemilik mengambil barang niaga bernilai 700 untuk tujuan promosi. perkara ini terlupa direkod dalam mana-mana buku. Okey, fahami soalan dahulu. Bila pemilik mengambil barang niaga dan barang niaga itu digunakan untuk tujuan promosi, maka pengiraannya adalah seperti berikut. Okey. Bila pelajar lihat pada soalan bahagian belian, belian pada asalnya bernilai RM56,730. Oleh kerana barang barang nego diambil untuk tujuan promosi, jadi kita akan tolak 700. Jadi belian sekarang adalah sebanyak RM56,030. Okey. Seterusnya, maklumat tambahan ini berkaitan dengan akaun rugi iaitu kita akan uh, tambah RM700 barang niaga yang diambil untuk promosi itu uh, kepada promosi yang sedia ada dalam imbangan duga. RM780 uh, tambah RM700 dan jumlahnya menjadi RM1,480 dan tandakan terus sebagai URD iaitu uh, belanja. Seterusnya, urus niaga atau item yang sama melibatkan juga item ambilan dalam ikuti pemilik atau penyata kedudukan kewangan kita kena tambah nilai sedia ada 540 tambah 700 menjadi jumlahnya 1240 okey seterusnya perkara yang ketiga ada dua susut nilai di sini iaitu susut nilai aset bukan semasa kenderaan sebanyak 20% setahun mengikut kaedah baki berkurangan. Okey, cara nak mengira bahagian ini adalah dapatkan nilai kenderaan pada harga kos. Okey, oleh kerana akaun perdagangan tidak terlibat, kita kosongkan dekat akaun to rugi terlibat yang Susut nilai kenderaan oleh kerana menggunakan kaedah baki berkurangan. Pelajar ambil nilai RM19,000 tolak dahulu jumlah susut nilai terkumpul kenderaan yang ada dalam soalan. Okey bernilai 3800 di sini selepas ditolak okey pelajar boleh terus darab dengan 20% dan jawapannya kita dapat 3040 dan terus ditanda sebagai untung rugi belanja. Dan di bahagian penyata kedudukan kewangan, susut nilai terkumpul kenderaan yang lama iaitu RM3,800 ditambah dengan nilai yang baru diperolehi tadi RM3,040 dan jumlah susut nilai terkumpul kenderaan yang akan dimasukkan dalam penyata kedudukan kewangan adalah sebanyak RM6,840 dan diletakkan di aset bukan semasa. Okey. Seterusnya kita akan mengira susut nilai alatan pejabat mengikut kaedah atas kos. Okey. Jadi cara nak mengiranya adalah pelajar ambil nilai kos alatan pejabat iaitu 12600 kita darab terus dengan 10%. Jadi jawapan diperoleh adalah 1260 dan terus ditandakan sebagai URB. Okey. Dan angka yang sama aa, dimasukkan dalam susut nilai terkumpul atas jabat. Cuma angka uh, nilai 1260 ni ditambah dengan aa, jumlah yang ada dalam imbangan duga iaitu 2520 dan jawapan yang diperoleh adalah uh, 3780 dan pelajar boleh tandakan sebagai ABS. Aset bukan semasa. Seterusnya kita ke maklumat tambahan nombor empat. Komisen belum terima sebanyak RM400. Jadi RM400 ini pelajar perlu tambah dengan jumlah komisen yang ada dalam menganduga iaitu sebanyak RM1,360. Okey, kita tambah eh komisen diterima yang belum terima 400 ditambah dengan yang telah pun diterima jadi membawa jumlah 1760 dan terus ditandakan sebagai URH untuk untung rugi hasil. Mana kalau komisen belum terima yang terdapat dalam maklumat tambahan diletakkan terus sebagai aset semasa dalam penyata kedudukan keuangan Okay, perkara kelima, insurans yang dibayar adalah untuk setahun mulai 1 Oktober 2018. Okay, kita tengok tarikh uh, akaun perdagangan ini disediakan adalah 30 Jun 2019. Jadi, jika insurans mula dibayar pada 1 Oktober 2018, pelajar boleh kira menggunakan jari bermula dengan Oktober, November. Disember, Januari, Februari, Mac, April, Mei dan Jun. Okey, ada berapa? Ada sembilan bulan. Okey. Jadi cara kita nak kira adalah begini. Okey, dalam iman yang duga ditunjukkan insurans tu bernilai RM1200. Okey, untuk nak uh, kita tentukan untuk nak tentukan sama berapa harga insurans tu dalam setiap bulan adalah pelajar sedia uh, ambil nilai 1200 bahagi dengan 12 bulan jadi kita akan dapat satu bulan adalah sebanyak RM100. Okey RM100 kita darab dengan 9 bulan. Tempoh yang sepatutnya yang bermula daripada bulan Oktober 2018 sehingga 30 Jun 2019 adalah 9 bulan. Jadi terus kita dapat jumlah sebenar iaitu sebanyak 900 dan ditandakan sebagai URB. Okey, seterusnya insurans prabayar boleh dikesan begini ya. dalam satu tahun ada 12 bulan. Jika 9 bulan digunakan untuk insurans sebenar, jadi 12 bulan tolak 9 bulan kita ada insurans prabayar sebanyak 3 bulan. Okey. RM100 sebulan kita darab dengan 3 bulan, kita akan dapat RM300. RM300 ini diletakkan dalam penyata kedudukan kewangan sebagai aset semasa. Okey, perkara keenam. Perkara keenam, gaji pekerja belum bayar sebanyak 2600. Okey, dalam imbangan duga, kita ada gaji di sini sebanyak RM16,000 Jadi, oleh kerana belum bayar, kita tambah ialah. Kita tambah aa, gaji Sedia ada dalam yang RM16,000 Tambah dengan RM2,600 Jadi, jumlah yang aa, kita perolehi adalah sebanyak RM18,600 Dan terus ditanda sebagai URB Iaitu sebagai belanja seterusnya gaji belum bayar sebanyak 2600 kita akan masukkan sebagai liabiliti semasa dalam penyata kedudukan kewangan okey perkara ketujuh perkara ketujuh peruntukan hutang ragu diselaraskan kepada 5% atas akaun belum terima okey jadi di sini pelajar boleh kira Uh, peruntukan hutang ragu dengan mengambil nilai akaun belum terima dalam iman yang duga sebanyak 12800 kita darab dengan 5% okey selepas didarabkan dengan 5% kita akan dapat RM640 640 perlu ditolak dengan jumlah peruntukan hutang ragu yang sedia ada dalam imbang yang duga iaitu sebanyak 980. Okey, syaratnya mestilah jumlah yang baru diperolehi 640 kita tolak dengan uh, 980. Okey. Selepas ditolak, pelajar akan dapat negatif sebanyak 304 Puluh. Okay. 340 angka negatif itu kan dianggap sebagai hasil dan ditandakan sebagai URH okey manakala dalam akaun dalam penyata kedudukan kewangan pula peruntukan hutang ragu aa, diambil adalah berdasarkan kiraan terus iaitu 12800 darab dengan 5% iaitu 640 dan diletakkan sebagai aset semasa. Okey, bahagian yang terakhir. Inventori alat tulis bernilai RM60. Okey, kita tengok macam mana nak kira alat tulis yang akan dimasukkan dalam kontur rugi. Okey. Lihat baki awal alat tulis 360. Kemudian kita tolak dengan Inventori alat tulis pada akhir tahun keuangan sebanyak 60 dan pelajar akan dapat jumlahnya sebanyak 300. 300 itu dianggap sebagai belanja dan ditanda sebagai URB. Okey. Manakala inventori akhir alat tulis yang ada dalam maklumat tambahan sebanyak RM60 ditandakan sebagai aset semasa dalam penyerta kedudukan keuangan. Okey, Cikgu harap pelajar semua dapat mengikuti apa yang telah cikgu sampaikan dalam pengiraan maklumat tambahan. Dan sekiranya penyampaian ini agak cepat, jadi pelajar boleh mengulang kaji berkali-kali dalam siaran yang boleh diulang di apa mana di mana-mana. Okey. Seterusnya langkah yang ketiga kita sama-sama sediakan Okey, kita sama-sama sediakan uh, jawapan untuk soalan latihan ini. Okey, mula-mula pelajar tengok dekat jualan Okey, bahagian iman yang duga. Sebanyak 1, 2, 0. Sembilan lapan kosong. Kemudian dalam imbangan duga tu ada pulangan jualan. Jadi kita akan tolak dengan pulangan jualan. Berapa pulangan jualan? Tengok dekat soalan pulangan jualan berada di sebelah debit iaitu sebanyak 360, 350 ringgit. Okay, kita tolak. Dan seterusnya, jawapan yang diperoleh adalah 120, 630. 120, 630. Dan jawapan ini terus ditulis sebagai jualan bersih. Jadi, jualan, tolak pulangan jualan, dapat jualan bersih. Okey, seterusnya, selang sebaris. Kita akan tulis tajuk kecil iaitu kos jualan ya okay. inventori awal ditulis di kolom yang kedua 12500 kemudian pelajar akan menulis belian sebanyak 56030 kita akan tolak dengan pulangan belian sebanyak 540 terus dapat jawapan belian bersih sebanyak 55490. Okey, seterusnya selepas belian tolak pulangan belian, pelajar boleh namakan jawapan ini sebagai belian bersih. Okey. Kita ada bahagian satu lagi yang dipanggil sebagai Audi yang ada dalam soalan ini iaitu dua perkara iaitu angkutan masuk dan juga Luti atas belian. Okey, masukkan anggota masuk dan luti atas belian sebanyak 1 4 6 0. dan uh, pindahkan jawapan sebagai 5 7 1 4 0. dan jawapan ini dinamakan sebagai kos belian. Okey, seterusnya para pelajar perlu menambahkan inventori awal dengan kos belian. Kita tambah 12500 tambah 57140. Jadi jawapan yang diperolehi adalah 6964 69640 dan jawapan inilah yang dinamakan sebagai kos barang untuk dijual Seterusnya pelajar akan tolak dengan inventori akhir. Inventori akhir telah pun ditunjukkan dalam maklumat tambahan satu yang bernilai sebanyak 16400. Okey, selepas ditolak, jawapan tu kita pindahkan ke sebelah dan bawah. Jawapan yang diperoleh adalah sebanyak lima tiga dua empat kosong. Okey. Bila berada di kedudukan sebagai kos jualan, langkah seterusnya adalah pelajar mengambil jumlah jualan bersih, kita akan tolak dengan kos jualan. Selepas ditolak, jawapan yang diperolehi adalah dipanggil oleh kerana jawapan yang kita dapat adalah positif iaitu sebanyak 67390 angka yang positif maka jawapannya dinamakan sebagai untung kasar. Okey. Cikgu harap pelajar dapat ikuti uh, uh, latihan sampai ke apa? Tamatnya akaun perdagangan iaitu uh, bermula daripada jualan tolak pulangan jualan kita namakan ini sebagai jualan bersih. Kemudian selang sebaris, tolak kos jualan, kita susun inventori awal di kolom kedua, belian, tolak pulangan belian, dapat belian bersih. Kemudian belian bersih, tambah angkutan masuk, tambah duti atas belian dan dapat kos belian. Kos belian seterusnya ditambah dengan inventori awal, dapatlah jawapannya kos barang tu dijual RM6,9640. Kemudian kita tolak dengan inventori akhir yang terdapat di maklumat tambahan nombor 1 dan kita dapat jawapan sebanyak 53240. Seterusnya jualan bersih 120630 ditolak dengan 53240 dan kita dapat jawapan ini sebanyak 67390 yang dikenali sebagai untung kasar. Okey. Langkah seterusnya adalah Aa, kita akan sambung dengan bahagian akaun untung rugi yang terdiri daripada tambah hasil dan tolak belanja. Okey, jadi kita teruskan komisen diterima melalui jadual yang telah pun disediakan tadi adalah sebanyak 1760 tambah dengan hutang lapuk terpulih 1080 am pengurangan hutang ragu tadi 340 dan kita tambah ke tiga-tiga angka ini kita dapat 3180. Okey. Seterusnya apa yang perlu kita buat adalah untung kasar kita tambah dengan hasil. dan jawapan yang kita boleh adalah 7050 Okey. Selepas kita dah dapat jawapan untuk kasar tambah hasil, tinggalkan jawapan itu di sini tanpa sebarang nama. Dan kita teruskan dengan menolak belanja. jumlah belanja, perkara-perkara yang terdapat dalam akaun rugi adalah bermula dengan angkutan keluar 890. Kemudian gaji 18600 alat tulis

susut nilai alatan pejabat 1260 promosi 1480 belanja am um, 640 insurans 900 okey kita ada berapa kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 item belanja. Kemudian pelajar perlu tambahkan semua 11 item belanja ni dan jumlahkan di sini. Dan kita dapati jumlahnya adalah sebanyak 38200. Okey. Seterusnya setelah kita memperoleh jawapan sebanyak 38200 cara menyelesaikannya adalah Pelajar ambil jumlah untung kasar tambah hasil sebanyak 70570 dan tolak dengan jumlah belanja RM38,200. Jumlah yang diperolehi adalah sebanyak RM32,370. Okay, inilah jumlah untung bersih. Okay. Seterusnya, selepas kita dapat untung bersih, Angka untuk bersih ini tidaklah dipindahkan ke penyata kedudukan keuangan. Jadi, kita teruskan dengan menyelesaikan soalan bahagian B, iaitu penyata kedudukan keuangan pada 30 Jun 2019. Okey, kita teruskan. Okey, pelajar boleh menulis kenderaan pada nilai kos... 19,000. Kemudian kita tolak uh, jumlah susut nilai terkumpul kenderaan sebanyak 6,840. Dan kita dapat jawapan pada nilai buku sebanyak 1,2,1,6,0. Okay. Seterusnya, alatan pejabat. Ambil alatan pejabat pada nilai kos sebanyak 12,600 kita tolak dengan susut nilai terkumpul alatan pejabat sebanyak 3780 dan jawapan yang diperoleh adalah 8820. Okey, kedua-dua angka nilai buku ini pelajar perlu tambahkan untuk dipindahkan ke bahagian jumlah menjadi 20980. Okey, kita teruskan ke bahagian seterusnya iaitu mengisi bahagian menyediakan bahagian aset semasa pelajar boleh menggunakan kolom yang ketiga iaitu pindahkan inventori akhir ke kolom yang ketiga sebanyak 16400 ekom belum terima oleh kena ada pengiraan kita kira dia di kolom yang kedua 12800 tolak dengan peruntukkan hutang ragu 640 dan bagi jawapan di sebelahnya sebanyak 12160. Okey, seterusnya kita masukkan jumlah tunai 1140 bank 47 890 komisen diterima 400. Insurans pra 300 inventory akhir alat tulis 60 dan jumlahkan di sini kita dapat jawapan dia 78350 okey seterusnya kita akan tolak liability dalam liability ni kita ada dua item iaitu akaun belum bayar dan gaji belum bayar Okey, akaun belum bayar nilainya 10 uh, 660 dan gaji belum bayar sebanyak 2,600. Okey, tambahkan bawa jawapan ke sebelah. Jawapannya berjumlah 13260. Okey, langkah seterusnya adalah mencari modal kerja. Untuk mendapatkan modal kerja, pelajar boleh apa? menjumlahkan iaitu ambil jumlah ambil jumlah aset semasa sebanyak 78350 tolak 13260 jadi selepas ditolak kita dapat jawapan 65090 okey apa yang kita nak buat uh, di bahagian ini seterusnya okey selepas dapat modal kerja kita akan jumlahkan jumlah aset bukan semasa sebanyak 2980 kita akan tambah dengan modal kerja sebanyak 65090 dan jawapan yang diperoleh adalah 86070 okey kita telah pun menyelesaikan bahagian aa, aset bukan semasa aset semasa tolak liabiliti semasa ya, eh, yang dipanggil juga sebagai aset bersih okey seterusnya kita ke bahagian satu lagi iaitu mengira bahagian ikuti pemilik okey mula-mula pelajar boleh masukkan jumlah modal awal yang terdapat dalam soalan 54940 Tambah untung bersih. Okay. Untung bersih kita dapat dari mana? Kita dapat dari uh, akaun untung rugi. Iaitu sebanyak 32370. Okay. Selepas ditambah, aa, jawapan yang kita dapat adalah 87. 3 1 0. Okey, dapat ya. Okey, seterusnya kita akan tolak dengan ambilan sebanyak seribu seribu dua ratus empat puluh. Okay, selepas ditolak kita akan dapat jawapan lapan enam kosong tujuh kosong. Jadi jawapan ini dinamakan sebagai modal akhir. Okey, kita buat uh, pemerhatian keseluruhannya terhadap jawapan yang diperolehi tadi. Okey, pada penyata kedudukan kewangan ini, pelajar akan menulis aset bukan semasa dan kita akan jumlahkan nilai aset bukan semasa ini adalah hasil tambah dua nilai buku iaitu kenderaan dan juga alatan pejabat. Kemudian bahagian aset semasa, kita mula dengan inventory <tuh> akhir iaitu maklumat tambahan nombor satu. Kemudian akaun belum terima, tolak peruntukan hutang ragu. Selepas ditolak, pelajar akan dapat jawapannya 12.160. Masukkan tunai, bank, komisen belum terima, insurans perabayar, inventory dan juga inventori alat tulis. Jadi kita dapati jumlah aset semasa adalah 0315 Kemudian kita akan tolak liability semasa akaun belum bayar 10660 tambah gaji belum bayar iaitu 13260 ambil jumlah aset semasa tolak liability semasa. Jadi jawapan yang pelajar akan dapat adalah sebanyak 65090. Okey yang jawapan ini dinamakan sebagai modal kerja. Okey, langkah seterusnya adalah menambahkan jumlah aset bukan semasa dengan jumlah modal kerja. Dan kita dapat angka pengimbang sebanyak 86070. Okey, seterusnya kita ke bahagian ikuti pemilik berdasarkan kepada imbangan duga dalam soalan kita ambil modal awal 54940 kemudian ditambah dengan untung bersih yang diperolehi daripada penyediaan yang keuntung rugi sebanyak 32370 pelajar akan dapat 87310 setelah ditambah. Seterusnya kita tolak ambilan sebanyak 1240 dan jawapan yang diperolehi adalah modal akhir. Okey. Itu dia dua bahagian yang telah pun kita selesaikan di bawah tajuk akaun perdagangan. Untung rugi dan juga penyerta kedudukan kewangan Atau dipanggil dengan singkatan APUR dan PKK Okey, Sebagai latihan pengukuhan Sebagai kesimpulan daripada apa yang telah pun kita pelajari pada hari ini Jadi pelajar bolehlah cuba untuk untuk menjawab bahagian ini. Uh, Okey, satu. Okay. nyatakan sepuluh item yang terdapat dalam ekor perdagangan atau AP. Okey, sepuluh item. Ingat sepuluh jari yang cikgu tunjukkan tadi. Okey, jawapan dia adalah jualan, pulangan jualan, belian, pulangan belian. Kita ada Audi, angkutan masuk, upah atas belian, duty import, insurans atas belian dan dua lagi adalah inventory awal dan inventory akhir. Ah, Okey, bagus. Ramai yang dapat menjawab dengan baik. Okey, seterusnya nombor dua. Nyatakan lima contoh hasil. Okey, lima contoh hasil yang kita uh, panggil sebagai URH. Okey, um, bermula dengan okey, pelajar boleh masukkan apa? Satu kadar bayaran, dua sewa, tiga gaji, empat alat tulis dan lima hutang lapuk. Okey. Kita boleh uh, tunjuk okey. maafkan cikgu eh. Okey, nyatakan lima contoh hasil yang tadi tu adalah untuk belanja eh. Hasil adalah sewa diterima hutang lapuk terpulih komisen diterima faedah diterima dan juga okey boleh teka okey sekali lagi cikgu ulang jumlah hasil kita boleh lihat di sini komisen diterima faedah diterima sewa diterima hutang lapuk terpulih dan faedah atas simpanan tetap okey contoh belanja belanja ada banyak contoh yang pelajar boleh ingat balik antaranya kadar bayaran gaji alat tulis hutang lapuk dan juga sewa dibayar. Okey, yang keempat nyatakan enam contoh aset bukan semasa. Aset bukan semasa sebagaimana cikgu sebut tadi, pergi pulau Langkawi, ambil kereta mewah. Okey. Yang pertama adalah premis, perabot, lekapan, alatan pejabat kenderaan dan juga mesin. Okey, soalan yang kelima. Nyatakan lima contoh aset semasa. Okey, lima contoh aset semasa di sini jawapannya terdiri daripada inventory akhir, account belum terima, tunai, bank. Kita boleh masukkan a uh, inventory alat tulis. Ya. Dan ataupun uh, insurans pelabayar dan komisen belum terima. Okey, seterusnya soalan yang keenam nyatakan empat contoh liabiliti semasa. Okey, empat contoh liabiliti semasa di sini adalah gaji Empat contoh liabiliti semasa adalah kadar bayaran. Gaji belum bayar, apa-apa saja yang belum bayar dan juga sewa belum terperoleh. Okey, seterusnya nyatakan rumus untuk mengira peruntukan hutang ragu adalah akaun belum terima darab kadar peruntukan hutang ragu. Okey, nyatakan rumus untuk mengira sudut nilai aset bukan semasa mengikut kaedah baki berkurangan nombor 8 adalah aset sebarang aset katakan perabot darab dengan susut nilai terkumpul perabot yang ada dalam imbangan duga dan kita darab dengan kadar susut nilai perabot yang telah pun ditetapkan dalam dalam maklumat bahan. Okey, yang terakhir nombor 9 nyatakan rumus untuk mengira susut nilai aset bukan semasa kaedah atas kos caranya adalah kita ambil kenderaan darab dengan kadar susut nilai yang telah pun ditetapkan. Jadi itu dia sembilan uh, soalan uh, pengukuhan yang perlu difahami oleh pelajar uh, sebagai apa? Uh, sebagai kesimpulannya pada hari ini uh, kita telah pun mempelajari ekon perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan keuangan. Okey. Dalam latihan uh, di bawah tajuk prinsip akaun ini, Setiap latihan haruslah berulang-ulang dan cikgu tegaskan di sini dalam bahasa Inggeris kita sebut repeat to remember dan and remember to repeat. Okey akhir kata sebagai akhir pelajar hendaklah menjaga diri semasa musim Covid 19 ini, stay at home, duduk di rumah, hapuskan COVID-19. Thank you for frontliners dan perlis mengaji. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.